Yang di-Pertuan Agong dan Raja Permaisuri Agong turut berkenan ke Majlis Ramah Mesra Hari Raya Aidilfitri di Istana Negara. Ketibaan baginda berdua pada pukul 10.15 pagi diiringi Perdana Menteri dan isteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail. Turut sama dalam majlis ini ialah Jemaah Menteri dan Timbalan Menteri. Juga div-div jemputan termasuk perwakilan asing dan duta-duta luar ke Malaysia.